saya Anwar Bibi Ibrahim sebagai seorang Perdana Menteri untuk menunaikan dengan sewajarnya kewajipan-kewajipan saya. Penantian selama lebih dua dekad, mandat ini dimaksudkan selepas PRU ke-15. Untuk memberi jaminan pada semua rakyat, golongan minoriti, golongan yang terpinggir, golongan di pendalaman, bahawa setiap rakyat Dewan Negara ini akan dipertahankan hak mereka sebagaimana negara. Bersama Yang Amat Berhormat Dato' Seri Anwar Ibrahim Perdana Menteri ke-10 Jumaat 9 malam 6 Januari 2023. Kembali bersama kami di Riau Pagi Malaysia nantikan bicara naratif istimewa bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di RTM. Dan seterusnya kita akan bawakan perbincangan berkaitan dengan bank makanan. Di seluruh dunia kita lihat konsep ini sangat penting dalam membantu untuk melestarikan keperluan makanan. Ketika berlakunya bencana, ketika berlakunya kenaikan harga barang dan juga terutama sekali untuk mahasiswa mungkin yang rasa tidak mempunyai kos arah hidup yang tinggi untuk menampung kehidupan mereka. Jadi melalui ekosistem Bank Makanan Negara, kita dapat lihat bahawa program-program ini bersasar untuk juga menyelamatkan lebihan makanan daripada terbazir dan membantu melengkapkan uh, mereka yang kekurangan makanan uh, di dalam negara. Bersama saya di studio Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Al-Manji, Suhail bin Muhammad Kamarudin dan juga Penasihat Yayasan Al-Manji, uh, Lila Ruzaini Hussein. Terima kasih kerana bersama kami dalam Selamat Pagi Malaysia konsep bank uh, makanan ini bukan baru kita dengar banyak uh, konsep tentang bank hmm. makanan jadi kenapa ya Ehsan Amanji uh, ingin menubuhkan suatu bank makanan untuk membantu golongan-golongan tersasar seperti yang disebutkan tadi silakan baik terima kasih banyak kepada RTM kepada Selamat Pagi Malaysia saya ingat ada satu perkara penting bank makanan memang dah wujud cuma bila uh, kita bincang tentang ekosistem bank makanan negara ini hmm. uh, dia adalah sangat penting Uh, sisa pepejal yang diuruskan oleh negara kita setiap hari ialah sekitar 38,120 tan. Yeah. Yeah. Uh, daripada 38,120 tan ini, 44.6% ataupun sekitar 17,000 tan adalah sisa makanan. Ini adalah jumlah yang sangat besar. Dan uh, kalau dikabungkanlah, dia boleh muat dalam tujuh kolam. Uh, kolam olimpik punya makanan uh, dan uh, uh, daripada keseluruhan ini sekitar 24.2% adalah makanan yang masih boleh dimakan masih elok jadi lebih kurang 4,080 tan masih lagi boleh dimakan setiap hari tapi dibuang yang boleh memberi manfaat kepada 3 juta orang dan dimakan sebanyak tiga kali sehari jadi ini adalah satu jumlah yang sangat besar. Dan uh, lebih buruk daripada itu sebenarnya ialah apabila <coughs> sisa makanan ini dibuang uh, untuk makluman kita semua ialah menghasilkan satu gas namanya gas metan. Hmm. Gas metan ini dia 34 kali ganda lebih uh, dahsyat kesannya uh, berbanding dengan karbon dioksida. Dia juga digelar sebagai karbon ataupun gas uh, rumah hijau hmm. yang boleh menyebabkan global warming. Jadi kesan besar sungguh daripada makanan yang dibuang. Itu cerita pasal kesan buruk. Uh -huh. Jadi pada hari ini kita nak bincang macam mana kita bukan setakat makanan itu berjaya diselamatkan tetapi kita nak wujudkan suatu ekosistem bank makanan negara ini supaya lebih efektif. Uh -huh. Jadi alhamdulillah pada tahun 2000 bermula tahun 2018 pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan sekarang ini dikenali sebagai kosar hidup juga. Mm -hmm. telah buat satu keputusan yang sangat bagus iaitu mewujudkan Sekretariat Food Bank Malaysia menggabungkan semua NGO-NGO yang melaksanakan program food bank mm -hmm. ataupun fokus mereka ialah food bank. Ini penting dan sebab perkongsian sumber akan berlaku. Jadi ekosistem ni kalau mungkin saya boleh mudahkan gambaran dia ialah uh, konsep yang dipakai ialah konsep supply chain. Maknanya uh, penyumbang ialah kita katakan sebagai pengeluar ataupun pengilang industri uh, dan kita berada di level yang kedua iaitu pemborong. Hmm. Kalau sebelum ini NGO-NGO terpaksa mohon banyak NGO katakan ada 100 NGO nak mohon sumbangan makanan kepada syarikat yang sama. Seratus uh -huh. syarikat, seratus eh, NGO pergi mohon pada syarikat yang sama. Jadi apabila ada ekosistem ini, uh -huh. uh, daripada uh, sekitar 48 yang uh, di, diketakan sebagai penyumbang aktif uh, kepada food bank negara ini, industri-industri makanan yang besar ini, uh, kita laksanakan dengan cara bagaimana kita jadi pemborong yang besar. Maksudnya bukanlah pemborong kita beli. Tapi kepada industri industri yang nak buang ataupun yang makanannya masih elok uh -huh. tapi mungkin dah tak boleh dijual dalam pasaran masih belum tamat tarikh luput tapi memang ada sumbangan jadi mereka akan serahkan kepada kita dan ini dah tempat di mana Yayasan Almanji berada jadi kita ada pusat pengumpulan dan agihan yang besar kita ada gudang-gudang besar uh -huh. di negeri-negeri Hmm. yang kita set up. Dan insyaAllah kita sasarkan seluruh negeri akan ada. Sekarang hmm. ini ni kita bawa ada enam buah negeri. Hmm. Kita ada, kita punya gudang lah. Ha, jadi ini yang kita katakan sebagai suatu ekosistem yang mana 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 NGO yang kita katakan level peruncit. Jadi pengeluar, pemborong, peruncit. Uh, ha, itu supply chain dan juga penerima ataupun end user. Right. Jadi kami ini berada di level pemborong. Hmm. Jadi NGO tak perlulah nak pergi minta kepada semua syarikat ini tadi, boleh minta melalui kami di bawah Sekretariat Food Bank Malaysia mm -hmm. untuk diagih-agihkan kepada uh, apa ni penerima-penerima uh, bantuan. Apabila disebut tentang kolam-kolam tadi tu, saya membayangkan ketika uh, bulan Ramadan selalunya bila kita bakal berpuasa nanti akan ada bufet-bufet yang luar biasa sebenarnya. Yeah. Yeah. Luar biasa jumlah makanan yang akan yeah. dihidangkan uh, setiap bufet itu adalah yang bernilai antara 70 hingga 100 ringgit. Nam yeah. Namun selalu penuh. Yeah. Setiap hotel yeah. selalu penuh dan uh, uh, masya-Allah makanannya memanglah sedap ketika okay. itu uh, kita okay. tak boleh dapat pada waktu lain. Okay. Tetapi apabila tamatnya waktu bufet itu kita dapat lihat lambakan makanan yang masih ada tu yeah. sangat banyak juga. Jadi hotel-hotel ini juga menyumbang kepada apa yang disebutkan sebagai pembaziran makanan hotel-hotel ya. rangkaian restoran dan juga rangkaian fast food chain hmm. juga menyumbang kepada pembaziran makanan bukan disebabkan oleh niat mereka untuk menghasilkan lambakan makanan itu tapi atas permintaan pelanggan sendiri ya. bagaimana pengurusan makanan-makanan seperti ini dapat dilakukan dengan kaedah yang efektif dan masih boleh disalurkan dalam tempoh yang singkat sebab Memainkan peranan sebagai pemborong itu penting, namun macam mana nak mengumpulkan semua makanan ya. dan diagihkan uh, dalam tempoh yang terhad kerana makanan ini ada hak tamat tempohnya. Hmm. Hmm. Uh, bagaimana ya Hasan Almanji menguruskannya? Mungkin ketua pegawai. Saya respon um, dari segi sudut ini yang kita langkah kedua sebab uh, kami masih lagi berada di peringkat makanan tahan lama, bukan makanan yang uh, lepas dimasak. Uh, tapi uh, dalam proses ini kita sedang wujudkan yang kita katakan sebagai Yayasan Almanji Food Bank at Community yang mana kita akan jadikan salah satunya ialah menjadikan rakan strategik rakan strategik kita seperti masjid, sekolah uh, ataupun institusi-institusi kebajikan yang mana kita akan letakkan PTS. Hmm. Ini kita akan wujudkan kaedah sistem wakaf. Hmm. Yang mana semua katra, hotel, uh, restoran yang menyediakan makanan bukan setakat bulan Ramadan. Bulan Ramadan ini daripada kalau hari biasa yang bukan Ramadan 4,080 tan makanan dibasihkan setiap hari Ramadan dia akan bertambah jadi sampai 5 kali ganda daripada apa yang berlaku. Jadi ini kita sedang ikhtiarkan dan insya-Allah kita akan laksanakan hmm. food bank at community ini maknanya akan ada peti ais so warmer-warmer hmm. di Uh, mungkin kita akan letak di uh, ini peringkat awal ini, perancangannya adalah di masjid-masjid hmm. yang gerobok rezeki boleh diteruskan hmm. makanan kering tapi dari segi sudut makanan yang uh, dimasak ini buah-buahan sayur-sayuran ataupun dimasak ini perlu diletakkan di tempat yang boleh di Uh, boleh jamin masa yang lebih panjang sikitlah mm -hmm. untuk disampaikan. Ini ini kita akan uh, ini dalam proses untuk kita pergi sampai ke peringkat itu. Right. Saya mm -hmm. rasa ini adalah satu usaha yang begitu murni yang mana mm -hmm. saya harap pihak pihak masjid Jawatan Kuasa kaunselor Datuk tuan kaunselor masjid juga akan beri kerjasama yeah. uh, kepada asrama masjid untuk menjayakannya. Uh, mm -hmm. Puan Laila, mungkin kita boleh bincangkan tentang sudut pengagihan di peringkat akar umbi dan bagaimana asrama masjid bertindak untuk membantu golongan sasar. Uh, ada banyak golongan sasar seperti yang disebutkan tadi, uh, golongan yang terkesan akibat penjana, golongan yang terkesan akibat kenaikan kos makanan itu sendiri dan golongan mahasiswa. Jadi bagaimana Yayasan uh, Al-Majid dalam uh, proses pengagihan dapat sampai kepada semua golongan ini dalam keadaan-keadaan yang memerlukan? Seperti mana yang telah dinyatakan uh, oleh uh, Cik Suha tadi bahawa kita mempunyai satu ekosistem yang lengkap. Di mana kalau kita tengok uh, bila terjadinya setiap bencana alam uh, dan juga isu-isu yang perlu diambil berat, uh, waktu itulah ramai NGO-NGO yang nak turun padang. Yeah, kita bayangkan ada berapa ribu pertubuhan dan NGO yang ada di Malaysia ni. Jadi uh, dan Malaysia bersifat prihatin terhadap bencana alam dan sebagainya semua nak turun. Jadi dengan adanya Yayasan Almanji ini, as a one stop center uh, kita mengurangkan kesesakan di on the ground dan juga pembaziran. Hmm. Pembaziran tu bukan saja di hotel atau di restoran dan sebagainya tetapi bila bencana terjadi bila semua NGO turun padang bawa makanan kadang-kadang ada banyak duplication dan automatically terjadinya pembaziran on the ground. Hmm. Jadi itulah pentingnya dengan keberadaan uh, Almanji ni uh -huh. di mana pengumpulan dibuat di di uh, DC DC kami jadi NGO akan datang ke DC untuk mengambil dan mengagihkan ke mangsa-mangsa banjir dan sebagainya supaya tiada duplikasi dan pembaziran on the on on the ground. Kalau kita tengok uh, macam banjir baru-baru ni baru-baru eh? ni dan tahun 2021 di Shah Alam dan di Kelang masya-Allah terlalu banyak pembaziran yang terjadi on the ground sampai petugas-petugas uh, perlu cakap dengan uh, NGO ke okay, pergi ke tempat lain ya, sebab dah ramai dah dah banyak dah kalau seorang tu bawa uh, roti ada lagi 100 NGO yang bawa roti jadi keberadaan Al-Manji adalah untuk mengurangkan duplication on the ground itu amat penting uh, supaya tak terjadi pembaziran uh, di uh, tempat ...bencana dan sebagainya. Apakah maklum balas yang diterima setakat ini... ...respon daripada NGO-NGO, daripada rakyat... ...terhadap uh, fungsi uh, ekosistem bank makanan? Okey, Alhamdulillah setakat ni uh, kita mendapat maklum balas... ...yang amat baik daripada pihak-pihak NGO... Uh, setengah NGO tu mereka tidak mempunyai uh, fund untuk mendapatkan barang makanan dan sebagainya. Jadi mereka hanya datang ke DC kami dan ambil barang dan edarkan. Sebab sebab itu kami memerlukan banyak NGO untuk bersama-sama kami untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti on the ground. Sebab Almanji ini kita memang dasar kita adalah untuk mengumpul sebanyak mana makanan yang kita boleh di DC-DC kami. Mm -hmm. Ya, yeah? DC-DC perlulah dilengkapi dengan makanan secukupnya supaya NGO boleh datang dan mengagihkan kepada mangsa-mangsa uh, dan mereka yang memerlukan uh, bantuan daripada pihak kami. Uh -huh. Jadi itulah kita mengalu-alukan juga eh untuk pengilang-pengilang uh, dan sebagainya untuk datang ya berbincang uh -huh. macam mana boleh sebab kami ada logistik. Uh -huh. Kami ada logistik yang lengkap, kami ada gudang yang lengkap di mana tempat kami boleh dijadikan untuk menyimpan. Uh -huh. Ya dan juga NGO-NGO pula mereka ada tempat untuk mengambil bahan-bahan untuk diedarkan. Jadi so, itu adalah satu kombinasi yang amat baik yang patut diselaraskan. Eh? Uh, Tuan CEO, kita dapat lihat bahawa ekosistem yang telah diwujudkan ni hmm. uh, memangnya lengkap dan memerlukan pengurusan yang yang efisien. Hmm. Jadi dari, dari segi kelestarian proses. Uh, ...sebagai sebuah food bank. Apakah yang diperlukan oleh Hassan Al-Manji... ...untuk terus berkhidmat seumpama yang disebutkan tadi ini? Uh, sebagai kita nak jadi satu mediator utama... Hmm. ...antara penyumbang dan penerima. Kat ibarat kami ini duduk tengah-tengah. Dan dikatakan saya analogikan sebagai pemborong ini tadi. Hmm. Hmm. Penyumbang bagi kepada kita dan NGO datang. NGO kita tak pernah halang untuk bawa flag masing-masing. Bawa lah logo masing-masing. Katakanlah ini awak yang hantar dan sebagainya, no problem. Kita tidak ada masalah. Kita dah sampai satu level ekosistem bank makanan negara ini, kami tidak fokus kepada soal nama lagi. Kami fokus kepada berapa ramai yang akan dapat manfaat daripada hasil ini. Manfaat kepada penyumbang sebenarnya untuk makluman, penyumbang pun sebenarnya perlukan kita. Yeah sebab kos untuk pelupusan bahan makanan ini pun tinggi. Yeah. Jadi daripada mereka lupuskan, masih lagi elok boleh dimakan, baik bagi pada kita dan bagi pada masyarakat yang memerlukan. Mm. Ha, jadi uh, untuk pastikan sustainability ini berlaku, uh, ialah kita perlukan sokongan padu daripada penyumbang untuk kita bekerja sama hmm. dan juga sokongan padu daripada NGO. Kita alhamdulillah sebelum ini pun kita dah ramai. Kita ada banyak pihak NGO yang dah buat food bank ini. Hmm. Cuma kadang-kadang berlakunya pertindanan fungsi. Kadang-kadang dia dapat barang yang sama hmm. dan so, uh, ini pun buat perkara yang sama, dia ambil daripada syarikat yang sama kan. Jadi apabila berlakunya uh, adanya sekretariat Food Bank Malaysia ini di bawah KPDN KSH ini, menyelamatkan pertindangan yang ini berlaku maksudnya perkongsian antara kita ada lapan rakan strategi utama di bawah sekretariat ini mereka berkongsi kami tak cukup ini awak ambil hmm. kami ada yang ini awak ambil yang ini jadi kita berkongsi hmm. uh, sumber ataupun uh, sumbangan yang kami dapat ini yang kita perlukan sokongan daripada antara penyumbang dan juga NGO berkaitan dan uh, untuk masa akan datang kita akan lebih turun lagi rapat ke bawah hmm. insyaallah Baik, kita ucapkan selamat berjaya dalam misi Ayat Salam Haji. Memangnya suatu misi yang begitu murni dan kita dapat lihat sepanjang perbincangan ini, berbagai gambaran tentang proses pengagihan, tentang proses pengumpulan gudang-gudang yang disebutkan tadi dan saya nantikan warmer-warmer warmer dan juga seperti ais di masjid kerana masjid ini perlu memainkan peranan yes. juga dalam menjadi pusat komuniti untuk membantu golongan yang memerlukan. Terima kasih kita ucapkan kepada Ayat Salam Majis, kerana sudah bersama kami dalam Sabah Pagi Malaysia dan uh, seterusnya kita akan uh, bereaksi ketika dan akan kembali bersama dengan anda selepas ini jangan ke mana-mana terus setia bersama kami dalam setiap pagi Malaysia